untuk membincangkan dan menerangkan kekeliruan-kekeliruan dalam perkara akidah. Yang mana sebahagian sebenarnya daripada isu-isu ini bukan isu akidah pun. Ia lebih kepada isu fiqh, isu hukum hakam. Tetapi oleh kerana golongan Wahabi menjadikan ini sebagai isu akidah, maka Ustaz Mahathir masukkan dalam bab akidah. Kat Malaysia sepertinya tak ada yang nak mengaku Wahabi. Tapi membela Wahabi adalah. Wahabi Ahli Sunnah Wal Jamaah, Wahabi pejuang tauhid, Wahabi penentang bid'ah dan khurafat, Wahabi berpegang dengan Quran dan Sunnah, Wahabi mengikut manhaj salafus soleh. Tapi jangan sewenang-wenang tuduh kami Wahabi. Macam tu pula. Kita kan bangga kalau dianggap sebagai orang yang berpegang alif akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah dan sebagainya. Tapi mereka memuji-muji mempertahankan aliran Wahabi, tetapi mereka tak suka kalau dianggap sebagai Wahabi walaupun Ahli Sunnah Wal Jamaah kata mereka. Tapi kalau yang nak lihat bukti-bukti, hujah-hujah, kalau dari segi debat, mungkinlah saya pergi berdebat di Perlis baru ni, nak kata menang tak menang. Sebab seni debat ni, dia seni meyakinkan orang bahawa kita menang. Itu seni debat. Ya, jadi kita berdepan dengan jurulatih debat. Jadi kenapa saya kata nak kata menang tu tak menang? Sebab berjaya pihak sana itu mengheret kita kepada membincangkan isu yang sebenarnya tidak relevan. Jadi kita lambat untuk urusan tu, dan oleh itu berjaya menunjukkan seolah-olah kita ni tidak bersedia sebab tak baca buku. Sedangkan buku yang ditanya itu adalah buku yang tidak ada kaitan dengan tajuk debat, buku tentang satu tokoh, buku yang ada mengandungi maklumat tentang satu orang tokoh iaitu Ibn Tumat. Ibn Tumat ni di beliau hidup sudah lama sebelum daripada adanya fahaman Wahabi. Beliau bukan Wahabi, beliau bukan penyokong Wahabi, beliau juga bukan idola Wahabi. Seperti Al-Imam Ibn Tamiyah, bukan Wahabi tapi idola Wahabi. Ibn Tumat tak ada kena-mengena dengan Wahabi. Cuma dibawa dalam debat itu dengan logiknya, bukan Syekh Madhul Haq seorang saja yang bunuh orang. Ibn Tumat juga ada bunuh orang. Jadi kalau orang yang boleh berfikir secara rasional, fakta bahawa ada orang lain daripada Wahabi yang melakukan kesalahan tidak berarti Wahabi betul. Ya, sebab hujah-hujah kesesatan Wahabi itu banyak. Jadi kita kata, oh, lain Wahabi pun ada juga bunuh orang. Ini kan tak relevan. Takkan oleh kerana misalnya satu orang mencuri kasut di masjid, katakan. Lalu orang kata, kau curi kasut je? Eh, bukan saya seorang. Tok Siap curi juga. Tok Siap pun dia salahkan juga. Belum tentu lagi betul. Tapi hujah itu saja sudah tidak relevan. Tapi apapun dalam seni debat, itu tak penting. Yang penting, nampak kita itu berjaya mengalahkan. Jadi bila saya mengaku saya tak baca buku tentang isu itu, maka itulah yang dimainkan. Jadi tak bolehlah saya kata saya menang debat. Tapi bagi orang yang nak cari kebenaran, yang nak faham isu kenapa kita yakin, kalau kami memang keberatan kalau dituduh Wahabi, sebab memang kami yakin Wahabiyah ini, ideologi ini adalah ideologi yang sesat. Mana bukti-bukti dia? Sebahagiannya, bukan semua, sebahagiannya itu telah dimasukkan dalam slide yang kami gunakan pada tarikh debat tersebut. Boleh tuan-tuan pergi ke page Ahlus Sunnah Wal Jamaah Research Group. Ahlus Sunnah tu dia sambung aja ada. Ahlus Sunnah Wal Jamaah Research Group, beberapa posting selepas daripada dialog itu kebanyakannya ada kongsi link. Link Dropbox, just click di situ, boleh download dan boleh lihat ya data-data kenapa Wahabiyah itu adalah aliran sesat. Bahkan itulah yang diputuskan oleh sebahagian daripada majlis-majlis fatwa di negara kita seperti Johor, Negeri Sembilan, Pahang, Sabah, Perak. Cuma dalam seni debat dia kata tak ada pula dalam fatwa itu mengatakan bahawa Wahabiyah adalah aliran sesat. Tak ada. Yang ada hanya fahaman Wahabi ini bercanggah
dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Itu kan permainan. Dia bercanggah dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, itu dah selesai. Bukan berarti kafir. Nah, kalau bercanggah dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, itu kita tahu. Itu akidah yang sesat. Nah, tetapi sebahagian daripada perbezaan kita Ahlussunnah wal Jamaah dengan Wahabi adalah dalam bab hukum hakam sahaja. Tetapi di pihak sana menganggap dia bab akidah. Contohnya adalah isu hukum menggunakan tangkal atau azimat.